Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, hari video kali ini video musyawarah 50. Complete the report below with the content points and elaboration based on module question 5. Content point, video yang sebelum ini dah belajar. Cuma nak tambah video kali ini elaboration. Okay, ini layout dia. Sekali lagi awak tengok layout dia. Kita ada format 1, format 2, tu and recipient title. Maksudnya C1, C2, C3. Ikutlah. Report, ada paragraph. There are two reasons for their visit. Buat ayat lah. Declaration to the part and activity was, the final activity was there were few opinion from international school they also like. Okay, so ini layout dia. Content kita dah buat yang video yang sebelum ni, boleh repeat balik kalau nak ulang kaji dan nak fahamkan lagi sekali. Okay, saya terus fokus dekat jawapan dia dan elaboration saja. Okay, kita tengok yang first. Ni content yang pertama. SMK Labis hosted a long week visit international student during the mid-year school holiday. Okay, tak ada masalah. There were total. Ni pun saya dah terangkan kat video-video sebelum ni. So kalau ni saya nak fokuskan elaboration je kali ni. Kalau nak faham apa maksud dia, video yang dua video yang sebelum ni. Musyarakat 7.8 dah selesai. This one, Musyarakat 7.8. Okay, there were a total of 30 students. They were South Korean from Seoul, South Korea. They all student from Yongsan International School of Seoul. Okay, this one adalah okay, 30 student ni, C1 dia. South Korea, they were South Korean ni, C2 dia, warga negara dia. They all student from Yongsan International School. Okay, ini elaboration dia. This one from 13 to 70 Seoul ni adalah dia punya C3 dia. They were once within ni elaboration, ini elaboration. Alright, okay. So sini boleh anggap dia sebagai E1 dia. Titi student, the ice group was from the level 15. Okay, ini boleh jadi E2. Dan ini, this one, boleh jadi E3. Maknanya dia ada 3 elaboration. Okay, ataupun dia punya star digabungkan C1, C2, C3, 1 elaboration. Tak ada masalah. Okay, boleh juga. Alright, okay. Nah, sama ada awak anggap ini semua sebagai E1, E2, E2 dan E3 ni sebagai 1 elaboration pun boleh. Kalau nak gabungkan pun boleh, tak ada masalah. Okay, kita tengok seterusnya. Good for international relationship. Kat mana yang tambah? Okay, hubungan antarabangsa yang bagus. So, dia tambah dekat sini. South Korea and Malaysia have close ties with each other. So, bila dapat hubungan yang bagus, maknanya kita South Korea dengan negara Malaysia ni ada hubungan yang baik. So, ini adalah E4. Both countries could learn more about each other's education system. Maknanya pun boleh sekali. Tambah juga sampai lah sini. Second, this visit helped to keep good relationship with international students. Dia kata untuk good relationship, hubungan yang baik dengan pelajar-pelajar antarabangsa. Elaboration dia. South Korean student and Malaysian student can meet new friend and learn new thing from each other. Malaysian student are very interested in learning Korean language and can learn to speak it with this South Korean student. So dari sini sampai sini dia punya E5. Dia cakap pelajar-pelajar South Korean ni dan pelajar-pelajar Malaysia ni boleh berjumpa dan dia menjadi kawan. Kawan baru, jadi kawan baru. Dan belajar, learn new thing, belajar perkara baru dari satu sama yang lain. Pelajar Malaysia sangat berminat untuk belajar Korean language, bahasa Korea, dan boleh learn to speak dan boleh berlatih untuk bercakap, belajar untuk bercakap dengan pelajar-pelajar Korea tersebut. Alright, kita tengok seterusnya. The accommodation was VIP hotel. Okay, VIP hotel ni apa? CN. C6. Okay, so terangkan pasal hotel tersebut. It is a comfortable and modern hotel. Ini adalah tempat yang selesa, hotel yang selesa dan hotel yang modern. So ini adalah E6 dia. Each room accommodated 2 students and they were provided with 3 meals a day. They took part in many activities. Okay, sampai sini E6 ni. The first activity was cooking lesson at the nearby village hall. Okay, cooking lesson. Elaboration mana? Ni authentic Malaysian cooking experience. Dari sini sampai sini. So, inilah E7 kalau tak silap saya. They learn to cook nasi lemak, artisan, wonton noodles. Ini semua. They also got to meet local cook. Ini semua elaboration. Terpulang pada awal. Elaboration ni kalau lagi banyak dan lagi kalau betul, maka language awak akan meningkat. Okay, next. The activity was playing traditional game. Okay, elaboration ni kat mana? The traditional were taken to nearby waterfall location park. They learn how to play traditional Malay, Chinese and Indian game. Ini elaboration. So, E 8. Okay. Kemudian they finally they also took part in mini competition. Mereka ambil bahagian dalam pertandingan mini dan memenangi hadiah. Okay. The final activity was visiting fruit orchard. Okay. Activity akhir dari fruit orchard. Terangkan pasal visiting fruit orchard ni. The international student ate many different types of fruit such as durian, mangga, stone, rambutan, jeruk. Kata pelajar yang terbangsa ni makan banyak jenis makan buah, buah-buahan seperti buah durian, buah mangosteen apa? Mangga. Bukan mangga. Buah apa tu warna purple tu? Allah lupa pula. Yang warna purple tu. Rambutan, rambutan, jackfruit. Jackfruit pun saya dah lupa warna apa tu. Bahasa Melayunya lupa. Apa nanti saya ni. They also made and chatted with new local. Okay. So inilah dia pun dari sini sampai sini. Dia punya E9 elaboration. Okay, tengok sama lagi. Beautiful beaches. Okay, terangkan. They said water was clean and the view was stunning. Kata pantai kita ni cantik dan pemandangannya menarik. E10. They also love tropical rainforest. Hutan hujan tropika. Dia kata they were excited to see local flora and fauna. Okay, so okay, and this one. E11. Okay, E12 mana? In conclusion, this visit was a success. We hope there will be more future international students visit. We also hope there will be nationalities of international students taking part in the future visit. We hope there will be success. Okay, dah. So, ada E12 tak tengok siapa lah. C12 dan elaboration. There will be nationalities taking part in the future visit. Alright, ini sampai sini boleh jadi dia punya E12. Okay, itu sahaja untuk video kali ini. Kita jumpa di video yang seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.